this computer. Alright. Oke, kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu aqwalana. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim lana bil khair. Allahumma rabban nas mudhibal ba's ishfina wa anta syafi la shifa illa shifa'uk shifaan la yughadiru saqma. Allahumma shfi mardana wa madal muslimin. Allahumma shfi mardana wa madal muslimin. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal ma'rifata ad-da'imah fi dini wa dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Okey, suara saya pun masih apa? Saya batuk-batuk ya. Saya batuk-batuk sesama. Okey, sedikit kita ulangkan sedikit ini. Kemudian kita akan masuk pada tamrin, latihan. Ini apa yang ada di sini? Al-alamatul asliyah wal far'iyah. Al-alamatul asliyah wal far'iyah wal zahirati wal muqaddarah. Jadi ini tanda-tanda kita masuk pada pembelajaran apa ni? Ini sebenarnya rangkuman sebenarnya. Contoh-contoh dia lah. Tanda-tanda i'rab yang asli dan yang fara'. Yang cabangnya. Wal zahir dan yang zahir dan yang muqaddarah. Dari tanda i'rab yang pertama adalah marfu'. Sebab kita masuk pada yang isim yang mu'rab ya. Wal marfu'. Contohnya hadaral abna'u. Apa tanda rafa'nya di sini? Hadaral abna'u, telah hadir anak-anak lelaki itu. Apa tanda rafa'nya? Wow. Yang ini abna'u. Atau wow. Dhammah. Dhammah ya. Dhammah yang kecil itu ya, berarti dhammah. Wal banatu, ataukah saya katakan hadaral banatu. Apa tanda rafa'nya di sini? Banatu. Wow, ta juga atas ta juga wow juga. Dhammah juga ya. Jadi tu itu adalah tanda rafa'nya ya, barisnya di sini baris dhammah, atau baris depan bahasa kita ya. Hadaral abna'u, hadaral banatu. Okey, soalan seterusnya hadara al-walidani. Kalau abna'u tadi zahirah, wa banatu juga zahirah. Jadi dhamma zahirah. Sekarang abna'u dan banatu tadi dia adalah asliyah, tanda aslinya. Sebab tanda asal daripada rafa itu adalah dhamma. Dan selain daripada itu dipanggil dengan far'iyah. Far'iyah atau fara'. Fara' itu cabangnya. Okey. Wal walidani. Hadaral walidani. Telah datang dua walid, dua orang tua. Ibu bapa lah ini. Ini ibu bapa. Nah, apa tanda rafa'nya di sini? Walidani. Alif. Alif. Okey, alifnya sebab dia musanna. Jadi apabila musanna itu dirafa dengan alif. Seterusnya wal aqrabun, hadaral aqrabuna. Apa tanda rafa'nya? Wow. Okey, wow. Hadara Ibrahimu. Ibrahimu ini isim la yang sarif ya, isim yang tak boleh bertanwin. Tapi kalau dirafa juga dengan dhamma. Saya dikira sebagai isim mufrad. Hadara akhuhu. Telah datang saudaranya. Akhuhu, saudaranya. Akhu Ibrahim. Jadi sini apa tanda rafanya? Akhuhu. Wow. Wow dia. Jadi wow itu pada aqrabuna dengan akhuhu. Wow tu wow yang besar tu wow di atas hu tu ha tu kan. Oh ya.
Yang kalau wa akhuhu tu dia punya Akhuhu. Oh iya. waw Waw tu. yang ada pada selepas kha ini. Oh, Kita lepas lihat. kha tu. Waw tu lepas kha tu. Iya, iya. Kejap saya nak ambil dia punya tanda. Jadi waw yang ini saya ada letakkan tanda. Waw ini itulah waw yang menjadi tanda rafa'nya. Waw ni ya. Jadi akhuhu panjang. Asma'ul khamsah. Lianahu asma'ul khamsah, betul. Okey. Kemudian seterusnya wa sadiqi. Wa sadiqi. Jadi hadara sadiqi. Apa tanda rafa'nya di sini sadiqi? Ada yang ingat? Apa tanda rafa'nya sadiqi? Sadiqi itu tanda rafa'nya adalah dhamma juga. Cuma adakah dia zahira ataukah muqaddarah? Kalau tadi abna'u itu dhammah henti pula. Okey, tiba-tiba internet saya berhenti. Tapi dia masih tersendah. Kejap saya share semula. Signal ni agak sedikit ya. Okey. Jadi sadiqi tadi macam mana? Dia adalah marfu'. Dirafa dengan dhamma. Mana dhammanya pada sadiqi? Siapa boleh jawab? Iya. Dhammanya adalah dhamma muqaddarah. Dhamma muqaddarah. Ya. Jadi dia dhamma juga. Cuma dia muqaddarah kenapa? Sebab bersama dengan apa ni? Ya. Ya mutakallim. Jadi sebab dikuasai oleh ya mutakallim sehingga tidak boleh dibaca dhammanya. Sadiqi al-muhami, ya, ini al-muhami sebenarnya ni. Al-murtada. Al-muhami ini kawanku yang peguam, muhami peguam. Jadi kawanku, saudaraku, data saudaraku yang peguam itu al-murtada. Mungkin namanya al-murtada ni ya. Jadi ja'a sadiqi al-muhami. Kenapa di muhamiyal? Ya di sini bukan baris, bukan nasab. Dia adalah sebenarnya adalah sifat kepada sadiqi rafa, maka muhamiyu sebenarnya muhamiyu, cuma tak boleh menerima tanda dhamma. Maka di sini juga muhami ini dhamma muqaddarah juga. Dhamma muqaddarah. Nama dia al-murtada. Al-murtada ini juga dhamma muqaddarah. Jadi semuanya dhamma muqaddarah. Di sadiqi dhamma muqaddarah, muhami dhamma muqaddarah, al-murtada juga dhamma al-muqaddarah. Semuanya di muqaddarahkan. Okey, fi soal? Adanu mafhum insya-Allah. Kullukum. Okey, kita pindah kepada yang mansub. Al-mansub. Da'autu, saya mengundang, saya menjemput, ya. Da'autu. Saya menjemput al-abna'a, anak-anak lelaki. Al-abna'a ini da'autu tadi adalah bentuknya fi'il dan fa'il. Dah ada fi'il, dah ada fa'il, maka yang diperlukan adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bih itu hukumnya mansub, dinasab. Abna ini apa tanda nasabnya? Abna Hamzah. fathah. Okey. Jadi tanda nasabnya adalah fathah. Da'autul abna'a. Saya telah menjemput anak-anak lelaki. Wal banati. Wal banati anak perempuan. Kalau abna ini jamak taksir ya daripada ibnun. Wal banat, banat ini jamak muannas salim. Wal banati.
Banati apa tanda nasabnya? Fathah muqaddarah. Banati. Fathah muqaddarah. Ada yang lain? Nah, banati. Tanda nasabnya apa? Tanda nasabnya apa? Alif Ustaz. Alif. Muqaddarah. Kalau alif itu hanya untuk musanna atau rafa. Nasabnya tak. Kena ingat kaedahnya, ingat kaedah jamak muannas salim. Jamak muannas salim. Kalau jamak muannas salim dinasab, macam mana dia punya tanda? Jamak muannas salim atau tun. Dia banati, tanda nasab dia adalah kasrah ya. Kasrah. Jadi tanda kasrah itu khas kepada jamak muannas salim. Jadi kalau kita panggil anak-anak perempuan, da'autu al-banati, saya telah memanggil menjemput anak-anak perempuan itu, banati, muslimati. Jadi dinasab dengan baris bawah atau kasrah. Okey. Baris nasab dan jar. Nah, nasab dan jar bagi jamak muannas salim itu sama. Semuanya menggunakan kasrah. Okey, kemudian da'autu walidaini, saya telah menjemput dua ibu bapa. Apa tanda nasabnya di sini? Walidaini? Ya, Nun. Iya. Tanda nasabnya iya saja ya. Nun itu tambahan. Cumanya kaedah musanna itu tambahannya mesti ada alif dan nun ataukah ya dan nun ya. Kecuali nanti dalam keadaan tertentu nun itu boleh dibuang dalam keadaan tertentu. Okey, walidaini. Jadi ya itu tanda nasabnya untuk musanna. Jadi isim yang menunjuk kepada dua, kalau dia dinasab dengan menggunakan ya. Okey, seterusnya jamak ini adalah jamak muzakkar salim. Wal aqrabina. Tadi wal aqrabuna menjadi wal aqrabina sebab dinasab. Apa tanda nasabnya wal aqrabina? Ya juga. Ya juga ya. Jadi musanna dengan jamak muzakkar salim masa dinasab sama dia punya tanda. Okey, sama dia punya tanda wal aqrabin. Okey. Wa Ibrahim. Da'autu Ibrahim. Saya telah menjemput Ibrahim. Ibrahim ini adalah maf'ul bih, dinasab dengan baris fathah ya. Fathah sama dengan yang lain atas ni. Sama dengan jamak muannas muzakkar jamak taksir. Da'autu akhahu. Da'autu akhahu. Saya telah menjemput saudara dia. Da'autu akha Ibrahim. Apa tanda nasabnya pada akha? Akhahu? Alifnya ya. Maknanya alif pun ada dalam nasab. Tapi bukan untuk musanna tetapi untuk khas kepada isim lima. Al-asmaul khamsah. Okey, da'autu seterusnya da'autu sadiqi. Da'autu sadiqi al-muhami al-murtada. Cuma kenapa dibaca ya di situ sebab dia bertemu dua mati. Sadiqi al-muhami al-murtada. Saya telah menjemput saudaraku, sahabatku, suhatku, peguam yang bernama Murtada. Jadi kalau kita i'rabkan itu da'autu sadiqi itu sadiqi itu sebagai maf'ul bih mansub dinasab dengan tanda fathah. Tapi fathahnya bukan zahirat, fathahnya adalah muqaddarah. Al-muhamiyah itu adalah sadiqil muhamiyah. Al-muhamiyah boleh menjadi sifatnya ataukah badal dia? Badal boleh juga. Al-muhamiyah badalnya, wal murtada pun badal.
Jadi sebenarnya perkara yang sama. Sadiqi dengan Muhammad itu dia juga lah. Jadi dia badal. Sama-sama dinasab dengan baris atas, cumanya muqaddarah. Ya. Murtada juga dinasab dengan baris atas, tapi dia muqaddarah. Oke. Fathah muqaddarah. Kemudian keadaan yang ketiga dalam i'rab itu adalah jar, ada isim ya, jar majrur. Al majrur itu asalnya baris bawah ya. Nah, majrur itu baris bawah. Ittasaltu, saya telah menelpon. Ittasala itu sebenarnya menelpon. Ittasaltu bila benar saya telah menelpon atau menghubungi anak-anak lelaki itu bil abna'i. Ada huruf B, huruf jar, maka abna'i dijar dengan baris bawah kasrah. Ittasatu bil banati. Saya telah menghubungi budak-budak anak-anak perempuan itu. Jadi banati ini juga adalah dijar dengan B. Tanda jarnya adalah baris bawah. Ini banati jamak muannas salim ini sama dengan nasab dia. Semuanya di baris bawah atau dikasrahkan. Wal walidaini. Ittasaltu bil walidaini. Saya telah menelpon dua ibu bapa. Kedua ibu bapa. Apa tanda jarnya di sini? Ya. Ya. Begitu juga dengan aqrabina ya. Sama, musanna dengan jamak muzakkar salim, dia punya kaedah sama sebenarnya. Musanna dengan jamak muzakkar salim ini sama. Masa dinasab, dijar, dia menggunakan ya. Begitu juga iyalah ya, dinasab dan dijar menggunakan ya. Musanna dengan jamak muzakkar salim. Wa Ibrahimah. Kalau saya mengatakan ittasaltu bi Ibrahimah. Ittasaltu bi Ibrahim. Saya telah menelpon atau menghubungi Ibrahim. Jadi bi ada huruf jar. Kejap. Saya belum tukar bahasa Arabnya. Bi baris dengan Ibrahim. Ibrahim baris bawah, baris atas ya. Jadi dia dijar dengan baris atas. Ini khas kepada isim la yansarif. Di isim la yansarif apabila dinasab dijar dengan baris atas. Jadi tak ada yang di baris bawah kecuali keadaan tertentu lah. Ada juga keadaan tertentu di mana isim la yansarif itu boleh di kasrah. Ada. Kayak Ibrahim. Kemudian wa akhihi, ittasaltu bi akhihi. Ittasaltu bi akhika, saya telah menghubungi saudara kamu. Maka akhi ini dijar dengan tanda ya. Jadi maknanya yang dijar dengan tanda ya ini ada tiga. Yang pertama musanna, ketiganya jamak muzakkar salim, kemudian yang ketiga adalah asmaul khamsah. Yang menggunakan ya itu asmaul khamsah, jamak muzakkar salim dengan musanna. Oke, seterusnya ittasaltu bi sadiqi al-muhami al-murtada. Saya telah menelpon saudara sadiq ini, sahabatku al-muhami al-murtada. Semuanya dijar lah ya, cuma jarnya adalah jar dengan fathah muqaddarah. Kasrah muqaddarah menurut saya. Maaf ya, anak saya dua-dua ni ada kelas online jadi dia bisik juga sikit. Okey. Tamarin, kita pindah ke tamarin. Ada soalan kah tentang ini? Ini sebenarnya rangkuman contoh kepada isim yang mu'rab. Di sini ada semua dah di sini. Rafa, nasab dengan jar. Rafa itu dhamma, rafa itu adalah alif bagi musanna, waw bagi jamak muzakkar salim, kemudian waw bagi asmaul khamsah juga, dan ada yang muqaddarah. Ada yang muqaddarah. Nasab itu untuk fathah, kasrah, ya, alif dan fathah muqaddarah. Jar untuk kasrah, tanda kasrah ya, tanda asal dia. Kemudian ya, fathah untuk isim la yansarif dan ya
untuk ya-nya ada 3 lah. Asmaul khamsah musanna dengan jamak muzakkar salim. Itu tanda-tanda dia. Ataukah dengan kasrah muqaddarah apabila dia ada huruf illah. Al-muhami itu dia fathah muqaddarah kan? Iya, fathah muqaddarah. Apa nih? Jarnya dengan kasrah muqaddarah. Kalau dinasab dengan fathah muqaddarah. Iya. Fathah muqaddarah. Tapi Iya, dalam table yang atas lagi. Kalau Ustaz tengok yang atas tu dia tulis fathah zahirah. Alamat nasab tu. Alamat tu nasab muham. Oh iya. Apa dia? Al-muhamiyah. Okey. Kejap. Betul. Muhamiyah ini dia bukan muqaddarah sini ya. Sadiki saja yang muqaddarah ya. Muhami ini adalah fathah zahirah ini, betul. Mansub di fathah zahirah. Yang muqaddarah pada muhami hanya iya betul. Yang muqaddarah pada al-muhami, perkataan muhami itu hanya pada rafa dengan jar. Tapi pada nasab dia adalah fathah zahirah, muhamiyah. Fathah zahirah. Ya betul lah, fathah zahirah ya. Betul. Saya teringat lah. Betul. Jadi muhamiyah itu adalah fathah zahirah ya. Yang muqaddarah hanya sadiqi dengan murtada. Sebab kenapa muhamiyah ini adalah isim maksur, bukan isim maksur ya, maksur dari baris bawah. Kalau mangkus mangkus ya. Ada mangkus, ada maksur ya. Murtada inilah yang maksud sebenarnya. Ya kalau murtada dimanapun keadaan dia, sama ada rafa, nasab atau jar, maka selalu muqaddarah ya. Tetapi kalau yang sebelum huruf illah itu baris bawah, dia muqaddarah hanya pada rafa dengan jar. Itu ya, kita kaji batu tu. Ya. Terima kasih banyak ingatkan. Okey, kita masuk kepada latihan-latihan tamarin. Ayyin al-mu'raba wal mabniya fi ma ya'ti. Ini latihannya. Kita buat sama-sama. Ayyin ini maksudnya apa? Ayyin itu tentukan mana yang mu'rab dan mana yang mabni dari perkataan-perkataan yang berikut. Ya. Pertama, kitabun. Apakah ini mu'rab ke mabni? Mu'rab ya, mu'rab. Mu'rab ini boleh berubah-ubah. Sebab kenapa? Kitabun boleh menjadi kitabin, boleh jadi kitaban. Kemudian seterusnya haza. Haza ini mabni atau mu'rab? Mabni ya. Isim apa namanya nih? Isim apa namanya? Isim. Kata tunjuk. Isim isyarah. Isim isyarah ya. Jadi isim isyarah ini kalau dia bentuk satu dengan bentuk jamak dia mabni. Tapi kalau dia bentuk musanna dia mu'rab. Mu'rab. Meskipun sebenarnya ada pandangan, ada juga yang mengatakan semuanya mabni, ada yang mengatakan tak, yang mabni itu hanya kalau dia mufrad dengan jamak. Kalau dia musanna dia mu'rab. Itu ada pandangan. Hamidun. Ini mu'rab ke mabni? Mu'rab ya. Masajid. Masajidun. Masajidun ini mu'rab juga sebab dia boleh menjadi masajidu, masajidi, masajidah. Huwa mabni. Kenapa dia mabni? Apa huwa ini? Dhamir. Semua dhamir adalah mabni. Ana. Elok Giwan. Ana juga adalah mabni. Okey. Sayyaratun. Sayyaratun apa? Murah lagi. Kita boleh juga berubah. Allazi. Mabni. Apa nama allazi ini? Isyarah. Isim isyarah. Dia bukan isim isyarah nih. Isim apa lah ada lain nama dia.
Isim mausul. Namanya isim mausul. Semua isim mausul adalah mabni kecuali yang musanna. Allazi, allazina, allai, allati, semua itu mabni. Allati. Tapi kalau yang dua, allazani dengan allazai, allatani, allazani, allatani itu adalah musanna dan dia dikira sebagai mu'rab. Karena dia mengambil hukum musanna. Okey, seterusnya amsi. Amsi, adakah ini mabni atau mu'rab? Mabni. Amsi. Dia sebenarnya amsi ini dia tak boleh dibaca amsu ya. Dia zarab yang mabni. Dia zarab yang mabni. Amsi. Kemudian al-jami'ah. Al-jami'atu. Mu'rab ya. Jami'ah apa maksudnya jami'ah? Ramai. Al-jami'atu artinya university. Kalau dibuang ta marbuta dia jami' itu menjadi jami'. Okay, kemudian muslimani. Muslimani. Muslimani, dua orang muslim. Muslimani ini juga mu'rab. Muslimatu juga mu'rab ya, sama muslim ini dua muslim, ini muslimat ramai. Okey. Hadzani. Hadzani apa ini? Adakah dia mu'rab atau mabni? Isim isyarah. Semuanya adakah dia mabni atau mu'rab? Semuanya aja mu'rab. Kenapa? Sebab dia musanna. Yes. Nah, sebab dia musanna ya. Jadi meskipun isim isyarah itu mabni, tetapi kalau dia bentuknya musanna maka dikira sebagai mu'rab dalam satu pandangan. Tapi pandangan lain pun mengatakan tak, semuanya mabni. Kita ambil yang senang yang mengatakan dia mu'rab ya. Sebab dia sama dengan musanna. Boleh berubah haza menjadi haza ini. Okey. Al-ana. Al-ana ma ya'rif hal hadha mabni aw mu'rab? Mabni. Mabni. Betul. Itu mabni. Dia sebenarnya apa ni al-ana ini? Khasnya. Apa itu maknanya? Sebenarnya dia adalah mabni, betul? Tapi dia apa nama dia? Nama zarab. Sama dengan amsi tadi ya. Sama dengan amsi tadi zarab juga. Amsi zarab zaman ya. Zarab zaman. Al-an juga zarab zaman. Yang keterangannya di zarab ini keterangan tempat ataukah keterangan masa. Di sini keterangan masa lah. Al-an sekarang. Allatani. Ada ini mu'rab atau mabni? Mu'rab. Apa bentuk apa ya? Apa jenisnya ini? Bentuk apa dia? Nama isimnya. Apa nama isimnya? Musanna. Bentuk musanna daripada isim mausul. Ingat ya, mausul bukan isyarat. Isyarat itu haza, hazihi, hazani, hatani, haulai itu adalah isim isyarah. Isim isyarah yang dekat. Yang kalau yang jauh tu zalika, tilka, ulaika. Kalau ini allati, alladhi itu adalah isim mausul. Kalau dia musanna, dia mu'rab. Kalau ini seterusnya man. Man, adakah ini man ini apa namanya dulu man ini? Mabni. Man itu mabni ya. Semuanya nama dia banyak. Kalau belum masuk dalam ayat kita tak tahu yang mana satu. Ya. Sebab man ini boleh menjadi apa saja man ini? Menjadi ataf. Man banyak man ini.
Man itu man ini boleh menjadi pertama isim istifham. Kalau dia menjadi isim istifham, apa maksudnya? Isim istifham. Maksudnya dia siapakah? Siapakah? Man siapakah? Man ismuk. Man anta, siapa anta? Siapakah engkau? Man. Jadi kalau man itu istifham, siapakah? Jadi ada lagi man isim apa? Isim boleh isim mausul. Kalau jadi isim mausul, apa maksudnya man itu? Isim mausul ini berartinya siapa yang. Jadi macam tulisannya siapa yang. Tapi saya tak ada tiga titik ya. Siapa yang. Kalau ini siapakah? Siapakah? Isim istifham. Isim mausul siapa yang. Kalau isim apa lagi? Isim apa lagi yang lain? Isim syarat. Isim syarat. Isim mausul, isim syarat. Isim syarat itu barang siapa. Barang siapa. Jadi syarat itu barang siapa. Siapakah, siapa yang, barang siapa. Atau siapapun. Siapapun. Itu juga adalah man yang syarat. Ada lagi yang lain? Saya kira itu ya. Jadi man. Itu. Itu dia dah man yang ada dah ya. Mungkin ada lagi yang lain. Mungkin nanti kita nanti. Man. Allah ini mesti ada mu'rab ya, sebab dia Allah ini mu'rab. Sebab dia boleh berubah menjadi Allahu, Allahi ya. Kemudian arba'ata asyara. Semua berbahasa atas semua. Arba'ata asyara. Apa ini arba'ata asyara? Adakah dia mabni atau mu'rab? Mabni fathah nama dia ya. Jadi bilangan yang daripada 11 sampai 99 itu mabni. Itu dipanggil dengan adadul murakkab ya. Al-adadul murakkab. Bilangan yang tersusun daripada asyarah. Tersusun dengan asyarah itu maka dia adalah mabni fathah. Kemudian arba'atun. Murab. Aminah. Amin. Amin sebenarnya dibaca amin. Apa ini? Adakah dia mu'rab atau mabni? Mabni. Ya, amin itu apa dikira sebagai apa bentuknya, jenisnya? Ada nama dia. Isim fi'il. Dipanggil dengan isim fi'il. Isim sebab dia bentuknya isim, dia tak menerima tanda-tanda fi'il, dia punya perkataan itu. Tetapi dari segi makna dia adalah fi'il sehingga dipanggil isim fi'il. Amin itu maksudnya terimalah, istajib ya Allah. Jadi dia adalah mabni ya. Kita dah belajar di atas tentang mabni. Okey, insyaallah nantakil ila latihan yang kedua, tamrinus tsani. Ma alamatul i'rabil asliyah fil ismi. Apa tanda i'rab asal yang ada pada isim? Okey, apa tanda i'rab yang ada? 3 je sebenarnya ya. Yang asliyah. Yang asliyah itu maknanya yang dia punya tanda asal tu, tanda utama. Dhammah. Jadi marfu untuk dhamma untuk marfu ya. Dhamma kejap. Kenapa macam ni? Kejap, kenapa boleh hilang? Saya naikkan ini. Tadi dah okey. Okey, dhamma yang pertama adalah dhamma. Dhamma itu untuk marfu. Jadi marfu bil dhamma. Kemudian apa lagi? Fathah. Fathah untuk mansub.
Nah, fathah untuk mansub. Kemudian kasrah untuk majrur. Itu dia tanda asal dia. Inilah tanda asal, alamat i'rabil asliyah. Jadi i'rab yang asli. Apapun ada punya selepas ini yang selain daripada dhamma itu rafa juga, tetapi rafa dengan tanda lain yang dipanggil far'iyah. Jadi tanda far'iyah. Okey, betul. Kemudian kita pindah latihan yang ketiga. Yang ketiga ni ma alamatul i'rabi al-far'iyyati fi. Apa tanda i'rab far'iyyah pada pertama al-asmaul khamsah. Ya, jadi kalau asmaul khamsah di i'rab yang pertama ya, asmaul khamsah, dia di i'rab dengan apa? Dia kalau di marfu'un bi dhammah. Bi asmaul khamsah. Apa asmaul khamsah ni? Abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin. Marfu'un bil wawi, bil waw. Kemudian kalau dia dinasab mansub dengan apa? Mansub bi Alif. mansub bil alifi. Bil alifi. Dinasab dengan alif. Ya, jadi kalau kita bagi contoh tadi ya, kalau bagi contoh dirafah dengan waw, abuka, kemudian abuka. Jadi dia menggunakan apa ni waw. Nah sekarang kalau dinasab dengan nasab dengan alif, jadi dia abaka. Menggunakan alif abaka. Abuka, abaka. Okey, sekarang dijar dengan Ya. majrur bi aliyai. Majrur bil ya'i contohnya abika. Okey, insyaallah kita mulai di kelas saya abuka, abaka, abika. Nombor 2. Nombor 2, jamak muzakkar salim. Kalau dia dirafa dengan apa? Wow. Marfu'un bil wawi. Ya. Contoh jamak muzakkar salim muslimuna. Muslimuna. Kemudian apabila nasab mansubun bil Ya. bil ya'i, dinasab dengan tanda ya. Contohnya muslimina. Ini ya dia, mimnya baris bawah. Di sini sebagai jamak, nanya baris atas. Kemudian majrurun, samalah ya. Saya ringkaskanlah dari senang. Mansubun wa majrur. Biar tak berulang-ulang Mansubun wa majrurun bil ya'i. Dinasab dan dijar dengan ya. Okey, itu rafa dengan nasabnya. Kemudian yang ketiga al-musanna. Musanna ni kalau dia dirafa dengan apa? Alif. Alif. Contohnya muslimani. Muslimani. Kemudian ini sama. Dia punya mansub dan majrur juga. Saya copy atas ni supaya sama kaidahnya. Mansub wa majrur di bilia. Dinasab dan dijar dengan ya. Cumanya barisnya tak sama ya. Muslimina kalau jamak, muzakkar salim kalau misalnya muslimah. Muslimaini ya, baris muslimah ini. Jadi satu muslimina, satu muslimah ini. Khair insyaallah ini ya. Boleh insyaallah. Ini tanda rafa'nya. Mas. Okey, seterusnya. Ma alamatul jarri fil mamnu' min as-sarf. Soalannya adalah
apakah tanda jar pada isim la yang sarif mamnu min as-sarf? Kasrah. Apa tandanya adalah kasrah. Jadi mamnu min as-sarf itu dia akan dijar dengan kasrah. Majrurun bil kasrati. Dijar dengan kasrah. Alamatul jarri fi mamnu min as-sarf al-kasratu. Atau al-mamnu min as-sarf majrurun bil kasrah. Ataukah cukup jawabannya al-kasrah sajalah. Sebab dikata ma alamatu, apa tanda jar pada mamnu min as-sarf al-kasratu. Itu cukuplah sebagai jawapan dia. Okey, yang kelima, latihan kelima. Ma alamatul nasbi fi jam'il muannas salim. Okey, yang lain jawab, yang lain. Kita Najib apa ni? Yang lain tak ada boleh jawab ni. Mana Haji Arif ni tak? Macam keliru, Ustaz. Sekeliru. Kalau tadi isim la yang sarif, tanda jarnya kasrah. Oh, salah. Ingat satu. Isim la yang sarif ini bukan dengan kasrah tanda jarnya, tetapi dengan fathah. Dengan fathah ya. Fathah. Contohnya saya mengatakan ila Ibrahim. Ya, ila Ibrahim. Mamnu min as-sarf kan? Jadi dia fathah. Sekarang apa tandanya ma alamatun nasbi? Apa tanda nasab pada jamak muannas salim? Kasrah. Inilah baru kasrah, ya. Kasrah. Ini tertukar. Jadi ingat ada yang dinasab dengan kasrah, ada yang dijar dengan fathah. Jadi al-muslimati. Baca muslimati lah ya, masa di kasrah. Da'autul muslimat. Macam tadi ayatnya kita ambil. Da'autu, saya telah menjemput. Da'autu al-muslimati. Muslim-muslimah sudah dijemput. Apa ni? Kejap. Al-muslimati. Okey. Jadi da'autu muslimati. Jadi da'autu fil fa'il, muslimati ini adalah maf'ulun bi. Maf'ulun bi itu hukumnya nasab. Maka dinasablah dengan tanda kasrah. Sebab memang tanda kasrah tanda bagi jamak salim apabila dia dinasab. Khair, insyaAllah. Ini kaedah yang selalu kita ulang supaya kita ingat. Yang keenam, latihan keenam. Di sini soalan latihannya hati misalan lil maqsuri. Hati misalan lil maqsur. Apa maksudnya ni? Hati datangkan. Hati berikan saya atau berikan datangkan. Contoh lil maqsur. Itu isi maksur. Isi maksur itu adalah sebelum huruf illah dia berbaris atas macam wadduha, ya. Mustafa. Waj'alhu fi salasin jumalin. Jadikan dia pada 3 jumlah, 3 ayat. Ala an yakuna marfu'an fil ula, bahwasanya dia menjadi marfu' pada contoh yang pertama, wa mansuban fi tsaniyah, dinasab pada contoh kedua, wa majruran fi tsalisati, dan dijar pada contoh yang ketiga. Ini kita ambil contohlah yang paling senang saja. Ja'a seorang pemuda, al-fata. Ja'a al-fata. Ini contoh yang pertama, telah datang seorang pemuda. Ini contoh yang rafa. Jadi al-fata itu marfu'un. Nah, kalau kita nak i'rabkan terus, al-fata ini adalah marfu'un bi dhammah.
Al-Fatah ini adalah marfu'un bi-dhammati al-muqaddarah. Marfu'un bi-dhammati al-muqaddarah. Kemudian contoh kedua yang dinasab, da'autul fatah. Saya telah menjemput pemuda itu. Al-Fatah. Jadi Al-Fatah ini adalah Al-Fatah tadi saya nak i'rabkan fa'il ya, pertama tadi fa'il. Fa'ilun marfu'un. Fatah yang kedua ini adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Mansubun bil fathah al-muqaddarah. Ini fathah al-muqaddarah. Kemudian terlalu jauh. Okey, contoh yang ketiga untuk yang nak jar dia, salamtu, mana apa tadi contoh tadi di atas yang menggunakan bi. Marartu boleh tak? Marartu je lah yang paling senang. Ittasaltu. Marartu terlalu biasa dah, apa marartu. Ittasaltu. Ittasala ini adalah saya menghubungi dengan telefon lah ya. Ittasaltu. Saya menelpon ke atau menghubungi dengan apapun cara penghubungan. Ittasaltu bi al-fatah. Kita bagikan latihan. Okey, al-fatah ini adalah majrur bil kasrati al-muqaddarah. Ya. Jadi al-fatah itu majrur bil kasrati al-muqaddarah. Jadi fatah yang tadi ja'al fatah fa'il marfu' bil dhammah muqaddarah, da'autul fatah. Al-fatah ini maf'ulun bi mansubun bil fathah muqaddarah. Ittasaltu bil fatah. Al-fatah di sini adalah majrur bil kasratil muqaddarah. Arju an yakun mafhuman insyaallah. Boleh dipahami semua. Kemudian latihan seterusnya, hati misalan lil manqus. As-sabiti liya, yang kekal liya dia. Wa adkhilhu fi salati jumalin ayakun marfu'an ula mansuban tsaniya wa majruran fi salisa. Itu al-qadi. Contoh kita ambil al-qadi saja. Ja'a al-qadi, qadi baris bawah ianya mati. Jadi al-qadi itu fa'il marfu', fa'ilun dia marfu' bi dhammah al-muqaddarah. Okey. Kemudian kita ambil lagi da'autu. Da'autu saya telah menjemput al-qadi, al-qadiyah. Di sini boleh menerima tanda pula. Qadiyah. Jadi qadiyah ini adalah maf'ulun bi, maf'ul bihi. Kemudian dia mansub bil fathah. Jadi dia tak ada muqaddar di sini. Qadiyah tak ada muqaddarnya. Panggil fathah az-zahirah. Ittasaltu dulu saya bi al-qadi. Saya telah menghubungi al-qadi. Maka di sini adalah majrur sebab ada huruf jar. Jadi majrurun bi al-kasrati al-muqaddarati. Jadi tuan-tuan dan puan-puan pun boleh buat ini ya, buat latihannya juga ni. Sekiranya nak buat di buku itu tulis je. Dengan contoh-contoh lain boleh. Dan nanti ini saya akan hantar dalam grup ini yang saya buat hari ini. Sekian. Okey, sekali lagi
hati misal lil manqus al mahzuf liya'i adkhil fi satu jumlah ala ayyakun marfu'an masuban majruran. Kalau yang apa ini yang ada ianya, ja'a sadiqi, ja'a sadiqi, telah datang kawanku. Ini fathah, ini rafa muqaddar, fathah dhamma muqaddar ya. Ra'aitu saya telah melihat sadiqi. Ini sama aja. Ini maf'ul bi mansubun ittasaltu bi sadiqi. Bi sadiqi, ini contoh yang simpel lah ini. Jadi ja'a sadiqi, ra'aitu sadiqi, ittasaltu bi sadiqi. Sama-sama sadiqi tapi i'rabnya tak sama ya. Sadiqi ini fa'il marfu' bi dhamma muqaddarah. Ra'aitu sadiqi ini adalah maf'ulun bi mansubun bi fathatil muqaddarah. Ittasaltu bi sadiqi, ini ada dua pandangan, ada yang mengatakan dia kasrah muqaddarah, ada juga yang mengatakan zahirah seperti ini berbawah. Oke, yang seterusnya 9 hati misalan lil mudhaf lil mutakallim wa adkhilhu misalan, bukannya tadi dah buat. Yang tadi ini mangkus sabitul ya. Kalau ini mahzuful ya pula. Jadi tak payahlah yang itu. Ini saya pindahkan ke bawah. Oke. Oke. Sekarang kita buat yang ini. Kita habiskan dengan ini dan latihan kita pun habis. Yaitu arif ma tahta khat, i'rab yang ada di bawah khat ini. Oke, yang pertama siapa boleh i'rab ni? Yuhibbullahu al-muttaqin. Mungkin saya i'rab di sini ya. Di sini. Yuhibbullahu al-muttaqin. Yuhibbullahu al-muttaqin. Yuhibbu ini siapa boleh jawab? Apa yang yuhibbu ini? Adakah dia fi'il mudhari atau fi'il madhi? Fi'il mudhari. Yuhibbu, suka ya. Jadi dia kalau ada tafu mudhari maka idamah pun fi'il mudhari juga. Fi'il mudhari. Fi'il mudhari ini ada 3 keadaan. Ada yang dirafa, dinasab dengan dijazam. Ini agak-agak apa ni? Adakah dia marfu, mansub atau majzum? Marfu ya, marfu. Kenapa marfu? Sebab dia tandanya dhammah, yuhibbu. Marfu bil dhammah. Jadi kalau dia dinasab mesti ada huruf nasab dia. Ataukah dijazam mesti ada huruf jazam sebelumnya. Fi'il mudhari ini marfu' bil dhammah. Kalau kita nak tambahkan tadi zahirah zahirana, sebab ada juga muqaddarah pada fi'il mudhari. Dia ada yuhibbu fi'il mudhari marfu' bil dhammah zahirah. Okey, lafaz Allah ini apa? Allahu fa'ilnya. Jadi Allah ini lafaz jalalah fa'ilun. Siapa yang suka? Allah yang suka. Marfu'un bil dhammah. Jadi fa'il itu dirafa' dengan dhammah. Okey, al-muttaqina. Saya boleh jawab al-muttaqina apa kedudukannya? Al-muttaqina. Jamak muzakkar salim. Pertama dulu kedudukannya. Apa kedudukan dia? Muttaqin itu dia jamak muzakkar salim. Dia dinasab dengan ya. Cumanya apa kedudukan muttaqin di sini dalam ayat yuhibbullahul muttaqin. Maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Jadi kalau ada fiil, ada fa'il yang terakhir itu adalah maf'ulun bih.
maf'ulun bihi. Hukum maf'ulun bihi itu adalah mansub. Dinasabkan dengan mansubun bi al-ya'i. Dinasab dengan ya. Kenapa dinasab dengan ya? Li'annahu jama' muzakkar salim. Muzakkar salim. Muzakkar balik. Salim. Okey. Jadi jam muzakkar salim ini membuat objek ini tadi atau maf'ulun bi ini dinasab dengan ya. Sekiranya bukan jam muzakkar salim, contohnya jama' muannas salim ke, maka lain tanda dia. Contohnya saya akan mengatakan Allah suka kepada orang-orang perempuan yang beriman. Dengan mukminat. Yuhibbullahul mu'minati. Mu'minati. Jadi dia berbaris bawah pula. Okey, itu nombor 1. Kita nak buat latihan. Nanti yang lain tu boleh buat sendiri di rumah, ya, homework ya. Kita buat satu lagi. Nombor 2, khalaqallahu samawati wal ardh. Kita ambil khalaqa Allahu as-samawati wa arda. Wal arda. Okey, ini kita habiskan habislah kita. Yang bakinya itu homework. Khalaqa, apa khalaqa ini? Siapa boleh jawab? Fi'il madhi. Fi'il madhi dia mabniun. Semua fi'il madhi mabni ya. Fi'il mudhari' yang tak mabni kecuali ada nun niswa atau nun taukid. Khalaqa fi'il madhi mabniun 'ala al-fathah. Dimabnikan dengan tanda fathah. Okey. Allahu tadi sama dengan di atas ya. Ini ambil saja kopi. Dia adalah fa'il marfu' bidhammah. Allahu ya, khalaqallahu samawati. Ini apa kedudukannya samawati? Apa boleh jawab? Maf'ulun bi sama ya. Jadi apa yang Allah ciptakan? Samawati maf'ulun bi. Dia mansub juga lah. Cuma tanda nasab berbeza. Mansubun. Maf'ulun bi mansub. Apa tanda nasabnya? Mansubun bi dari bawah tu. Betul, garis bawah. Dengan tanda kasrah. Jadi khalaqallahu samawati. Jadi ini bukan majrur tapi mansub. Kalau dikatakan kenapa? Li'annahu, sebab dia adalah jama' muannas salim. Jama' muannas salim. Wa ini adalah harfu atafin. Betul. Al-arda ma'tuf. Jadi arda ini ma'tuf kepada samawati dan dia juga mansub. Kepada dinasab sebab samawati nasab. Apa tanda nasabnya al-arda? Berbawah. Arda. Dia mesti dibaca wal arda, dia bukan wal ardi ya. Jadi dia bukan mengikuti barisnya ti tapi mengikuti hukum nasab dia. Jadi khalaqallahu samawati wal arda mansubun bil fathah. Jadi atap itu mengikuti hukum i'rab dia. Dia bukan mengikuti barisnya tapi yang diikuti itu adalah hukum i'rabnya, sama ada nasab, jar ataukah rafa. Mafhum insyaallah. Kalau ada soal ada i'rab dari i'rab ini. Jadi next kelasnya kita akan i'rabkan lagi yang lain, masih banyak lagi. Iftah faka, coba buat latihan sendiri di rumah ya. Masing-masing buat ya. Nanti kita kerjakan sama-sama lah. Iftah faka, bukalah mulutmu. Aina sayyaratu abika, mana sayyarah kereta ayahmu. Sayyaratu abika, buat aja dulu. Kemudian mana yang boleh buat. Hafiztu surataini, saya telah menghafal 2 surah. A'rifu qadiya Makkah,
Saya mengetahui, saya kenal Qadi Makkah, Hakim Makkah. Kharajal jarha minal mustashfa. Kharajal jarha, telah keluar pesakit-pesakit. Jarha ini orang yang terluka daripada hospital. Akhadha sadiqi kitabi min haqibati. Ini semua merupakan yang mutakallim. Kita belajar tentang muqaddarah-muqaddarah ini ya. Kawanku mengambil kitabku daripada bagku. Ishtaraitu hadza bi 15 riyal. Saya membaca membeli ini dengan harga 15 riyal. Ana Muhammad. Ana Muhammad, saya adalah Muhammad. Lawyer. Okey, saya kira itu saya dulu kajian kita hari ini insyaallah. Hal hunaka soalan qabla an nakhtam jalasana. Sebelum kita tutup, adakah soalan? Yang ini coba buat sendiri ya. Tak perlu buat semua, yang bergaris bawah sahaja untuk memudahkanlah ya. InsyaAllah minggu depan kita cuba bincang dulu Ustaz. InsyaAllah. Okey, insyaallah kita tutup dengan kafal majlis yang surah Asar. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.